Dalam pada itu, pihak berkuasa tempatan PBT yang ingin membina kawasan khas merokok di tempat-tempat awam boleh membuat permohonan peruntukan kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Menterinya Zuraida Kamarudin berkata, Kementerian akan membantu 155 PBT dalam usaha menyokong inisiatif larangan merokok di premis makanan. Pihak PBT katanya boleh memohon menyediakan kawasan khas merokok yang berbumbung dan mempunyai tempat pembuangan puntung rokok. Tambahnya lagi, pemilik restoran juga digalak untuk membina kawasan khas merokok sendiri mengikut garis panduan yang akan PBT diberi. PBT encouraged to submit their permohonan application to KPKT under Dato' Ehsan for budget to build this kawasan kawasan merokok in their PBT. Restaurants is a separate matter because they are put in between shop lots and that kind of thing. So we are developing the garis panduan. Menyambut tahun 2020. Buat masa ini, lokasi di Medan Selera Santai Ampang dijadikan projek perintis bagi projek ini. Beliau berkata demikian di Putrajaya.